Bismillahirrahmanirrahim. Syok guys. Macam lukang ni. Sorry. Oh, dia ada. Sobas. Oh, wey, tak berhenti dia. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. So ni kita try lagi SP ni. First kita akan kas SP dulu. Tengok. Tapi kita bawa insurans juga guys. Insurans kita bawa. Okay guys, kita try dulu, first cast of the day. First ni kita try SP dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Sambil-sambil kita beranyut, kita try kah dulu. Kerja pagi ni sangat cantik. Kerja pagi ni mantai pun naik.
Orang mendung kat atas. The landing, tapi insurans dulu, insurans. Kira tu main nama yang kat pokok ke? Tak ada. Tak ada. Apa ikut ni? Dah beli 15 ya. Kapu kat eh, siap kat ais. Sini. Oh, dia ada. Sopas. Oi, tak berhenti ni. Oh, bestoi. Ada ya, ais. Lagi ah. Ya dah. Lagi. Sopas ni. Kita bagi laluan dulu. Lagi. Ya kacau lah. Ya Allah, tak kacau. Ya Allah. Depan. Tengok, dia punya kaluk. Sumpah ni. So guys. Ada. Ada apa? Tak kena, tadi duduk bawah. Dari sana. Rezeki lagi ni. Sikit gini. Sahut dah cepat. Ini gila ni. Kau tahu nyawa ni? Lupa nyawa. Ada kereta. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ada yuk. Ekor kuning. Insuran. Ekor kuning. Apa? 3 kilo? Ha? 2 kilo? Lebih ni 3 kilo. Alhamdulillah. Ada ngangak kemari. Oh. Guys, kita sampai the slide. Mantap hitam. Ada. Gagal. Ekor kuning. Mantap bosku. Jom. Ambil insurans. Okay guys. Kita try insurans sekali. Sambil. Panah hati tengok dan strike depan mata. Insurans guys, insurans udang. Ini bukan udang ni, pain. Jalan, ini insurans. Ini insurans. Insurans kumpang. Bismillahirrahmanirrahim, kita try sikit. Nak buat anchor ke ni? Macam mana nak anchor ni? Aduh.
biarkan dulu pelampung kat belakang tu. Aduh. Guys, sekarang dah pukul 9:30 dah. 9:29 dah. Masih lagi kumpau. Ikutkan sekarang ni air dah surut. Sudah habis ni. Timing dah sudah habis ni. Masih kita usik udang kat belakang ni. Udang kat belakang ni tak usik lagi. Aduh. So, macam mana guys? Mungkin kita cari spot-spot reba. Tapi nak tunggu spot reba pun sana dah beting tinggi. Nak masuk dalam jauh juga kayu. Yang mana guys? Tapi air masih jalan lagi ni, air surut ni. Tapi air surut habis ni. Air dah stop surut dah ni. Sekejap lagi air pasang, dalam pukul 10 air pasang. Air dah pasang. Aduh. Bismillahirrahmanirrahim. Saya usik langsung pagi ni. Tadi je dia dapat. Dia balik. Dia tinggalkan anchor dengan sahur. Senyap terus. Tak ada langsung. Ada yang main tebing tu pun tak nampak lagi dapat. Kawasan dia laluan air. Dia macam kat depan tu, kat sana tu dalam sikit. Halu-halu macam halu lah. Tapi kat bawah ni, kat sini ada tuah lah ni. Tak silap tuah ke dia orang buat cukun. Tak usik pun ni. Ini lah kampung setiawan. Ada main open kat sini. Posisi apa ni, potensi kumpau tu tinggi. Nak cari reba kat reba kat dalam tu. InsyaAllah ada cendol-cendol tu. Mana nak cari lah. Okay guys, jom nanti kita tengok macam mana. Kita try cari-cari spot casting udang lagi. Tengok pelampung tak usik lah kot. Alright guys, kita dah casting udang lagi. Alright, kita habiskan udang, kita balik lah. Elok air pasang. Ada mesti lebih lagi. Alright guys, 2 hours later. Hey, pasang guys. Balik tadi ni. Syok guys. Macam lukang ni. Ada kecil. Alhamdulillah. Tanda kecil. Tanda. First catch of the day. First catch of the day. 3 jari. Nak ambil kena lepas. Kecil sangat ni. Kecil sangat guys. Lepas balik lah. Kecil sangat. Lepas balik. Okay. Udang boleh makan. Kita lagi kas tadi. Saya tekan dulu lampung ni. Okay guys, kita try kas kat area kelong ni. Ada tuah sikit depan ni. So kelong kat sana, tuah kat sini. So tak mengganggu lah orang yang kat kelong tu.
rekas lah dekat tuas tu. Ha, tu. Tadi dapat tanda kecil tu, lepas balik cuci tangan. Pitang pun tak gerak lama tu. Tak sumpit. Cekap, cekap. Oi. Sumpit. Oh, dah, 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 dah. Bismillahirrahmanirrahim. Cendol pun cendol lah. Okay guys, terima kasih pada yang terus setia sampai ke akhir. Itulah hari ni, nak kata kumpau ada kat seko, nak tanda tadi, tapi tak ada saiz lah. Hari ni tak ada saiz, dapat tengok, dapat rakam member slide je hari ni. Alright guys, jadi terima kasih pada yang terus menyokong Moss Channel, yang terus beri sokongan, yang padu pada Moss Channel, yang terus follow, yang like, yang terus komen, yang subscribe sebagainya. Terima kasih banyak-banyak guys. Penting. So sekarang pukul 11. So kita kayuh balik lah. Kayuh balik. Jadi setakat tu je lah untuk we hope you enjoyed this brief construction montage. You stole my heart of gold after my silver soul. Can you dig in?